Adakah sunat tengok jari sampai habis tayat awal? Selama kita solat, ada dua tempat sunat tengok, iaitu selain pada tahiyat awal tahiyat akhir, sunat tengok tempat sujud. Allahu akbar, tengok tempat sujud. Rakaat Allahu akbar, tengok tempat sujud. Bangun sami Allahu liman hamidah, tengok tempat sujud. Faham? Melainkan tahiyat awal, duduk Allahu akbar, sunat tengok jari. Tahiyat awal, tahiyat tahiyat akhir gitu juga. Allahu akbar, sunat tengok jari ni, jari ni. Faham? Neh, dan dalam hati ingat Allah itu esa tidak berbilang. Ha, itu sunat. Jari siapa? Jari kita. Jangan jari orang sebelah. Tengok kita, faham? Dikira bodoh tengok sini.